Adakah manusia ada diri yang keenam? Ada orang cakap ia boleh digunakan untuk mengesan bahaya, melihat masa depan, menggerakkan objek menggunakan minda dan mengesan hantu dan macam-macam lagi. Sebenarnya manusia ada lebih daripada 10 deria. Lebih daripada apa yang kita belajar di sekolah, iaitu 5. Manusia mempunyai deria dahaga dan lapar yang memberitahu otak kita apabila kita dahaga ataupun lapar. Deria kinestetik menyumbangkan maklumat tentang kedudukan relatif anggota badan kepada korteks parietal otak. Mana ibu jari? Mana kepala? Mana paha? Mengesan pencitraan dan kestabilan badan. Di koklea terdapat cecair yang dapat memberi maklumat untuk ditafsirkan oleh otak untuk menstabilkan badan kita. Deria komensor adalah tindak balas sesuatu yang tidak diingini oleh badan dan menyebabkan keadaan seperti muntah, bersin dan batuk. Jadi, manusia bukan sahaja ada 4, 5 atau 6 deria. Kita ada 10 deria. Oh, dan ESP memang tidak wujud. Berbagai eksperimen sudah membuktikan ia memang karut.